Kuih koci hijau. Kali ni saya buat lagi kuih koci tapi versi yang berwarna hijau. Okey, boleh letakkan pandan ataupun pewarna. Tapi kali ni saya cuba letakkan pewarna hijau sahaja ya. Jom kita saksikan video layan sehingga habis. Dan tadi baru sedap kawan sangat lembut okey okay. masih panas lagi ni ha, apa tu sangat lembut okey ini percubaan pertama saya menggunakan campuran tepung pulut dan juga tepung beras ternyata dia hasilnya lebih lembut eh? Ok sekarang sampai masa untuk saya bungkus kuih koci ni Aa, Saya ambil tray macam ni Sapukan dengan minyak supaya nanti kuih koci tu tak melekat Ok sapukan rata-rata Kemudian saya ambillah adunan dough tu Ok Dah saya ambil buat bulat-bulat Ok Adapun kita buatkan berbola, berbola doh. Anggaran saiz 30 ke 33 gram. Uh, tapi saya ni tak timbang lah ya sebab untuk makan sendiri je. Uh, tapi kita cubalah buat bentuk yang sama besar. Okey, kemudian saya bulatkanlah ke semuanya untuk adunan tu tadi. Uh, kalau kurang, ambil lagi tambah. Okay, dan susun lah atas tray ya. Kalau kita buat banyak uh, Rasa macam lambat ya Kalau kita nak isi inti Kemudian kita bungkus Lepas tu kita ambil lagi Isi inti bungkus uh, Macam tu lambat ya kawan-kawan uh, Better buat macam ni ya Step by step Okey sekarang saya ambil inti kelapa. Ini lebihan daripada a uh, kuih koci klasik tempoh hari ya. Saya letak dalam peti ais. Ah uh, kemudian panaskanlah. Okey kemudian a uh, bebola tu tadi saya lepekkan dan masukkanlah inti. Saya gunakan sudu, sudu teh ni sebagai sukatan, okey. Saya tak buat dulu inti tu bulat-bulatkan ya, sebab saya um, bukan jenis yang rajin sangat kawan ya. Okey, bila kita dah letakkan inti tu, uh, kita bulatkanlah semula. Okey, dan kemudian lepekkanlah yang lain dan letakkan inti. Macam yang mula-mula tu tadi. Masukkanlah inti untuk kesemua berbola doh yang kita buat ni. Berbola doh with koji kita ni letakkan inti tu janganlah penuh-penuh sangat ya. Nanti kalau kita nak tutup tu dia tak kemas, dia macam terkeluar macam tu. So bersederhana je, Berpadana dengan saiz berbola tu tadi. Saya buat ni agak besar ya kawan, biar kenyang ya. Makan satu pun dah kenyang. Ada sahabat yang komen, uh, dia kata kalau kuih koci ni, kalau inti tu sedap, uh, maka sedap lah kuih koci tu. Ha, kalau inti tu nak sedap, kalau macam arwah mak saya dulu kawan, mesti dia akan letakkan benda-benda uh, yang kuat, uh, bau, macam durian ke, cempedak ataupun nangka. Uh. Ha, kalau macam tu, sedap lah inti kita tu. Ha, kalau macam saya ni, saya letak pandan je. Okey, ni inti saya masih ada berbaki, saya simpan ya untuk projek seterusnya. Ha, ini daun pisang saya dah cuci bersih kemudian uh, layurkan okey dan sampai masa tu kita bungkus sebelum tu sapukan dengan minyak dan lipatlah ya uh, bungkus ikut yang biasa kawan-kawan buat uh, saya biasa cara macam ni ya yang macam ni cara yang paling simple paling mudah saya lipatkan macam membentuk kun cool macam tu okey dan masukkan uh, berbola tu di tengah dan kemudian saya akhir sekali saya selitkan macam ni. Ah ha, inilah hasilnya kawan-kawan. Alhamdulillah dah siap satu kuih Ha susunlah di atas pengukus kita. Dan sambunglah bungkus sehingga habis. Ulangi proses yang sama. Okey, saya tunjukkan kali ni slow motion sikit lah, untuk adik-adik kita yang baru nak belajar tu. Tengok slow motion ya, baru faham. Okey, buat macam ni. Buat bentuk kun. Ha. Dan masukkan berbola kuaci kita tu. Lipatkan yang berhadapan kita. Kemudian lipatkan yang sebelah kiri. Okey, macam tu dah lipat yang di sebelah kanan. Kemudian ambil yang di atas tu, selitkan di dalam. Berhati-hati, okey. Supaya daun tak koyak sebab uh, saya ni layu manja-manja je, kawan. Okey, kemudian sambil kita tekan-tekan sikit, uh, biar daun tu agak lepe di bahagian yang kita nak selitkan tu. Uh, ginilah hasilnya, kawan-kawan. Okey, saya tunjukkan lagi sekali ya, biar betul-betul faham ya. Kuih koci ni kalau kita bungkus secara segitiga macam ni, dia susah sikit nak terbuka bila kita kukus dia. Okey, kali ni saya tunjukkan pula jika daun kita tak cukup dan kita nak gabungkan dua daun. Ha, buat macam ni ya. Satu yang di atas, satu yang di bawah. Dan kemudian lipatlah seperti yang mula-mula tadi. Ha, bila dah terbentuk kun macam ni, masukkan di tengah, lipat kiri dan kanan dan juga yang di atas tu selitkan. Jika ada lebihan daun, ah boleh gunting ya. Ha, bagi dia kemas. Tapi ini tak perlu pun kita gunting, Insya Allah dah kemas. kukus 15 minit ataupun sehingga masak. Alhamdulillah. Alhamdulillah kawan, dah masak dah ya. Kuci hijau saya ni ataupun kuci pandan saya ni. Ah belajar masa sikit tadi, alih ke main phone setengah jam si kukus katanya 20 minit 15 ke 20 minit uh, dah masak dah ya Okey, tunggu sejuk baru kita buka dan tengok isi di dalam Alhamdulillah tak sabar lah Dah dan makan tadi separuh Sedap kawan Sangat lembut ok Masih panas lagi ni nah, Apa tu Sangat lembut Ok Ini percubaan pertama saya Menggunakan Campuran tepung pulut dan juga tepung beras Ternyata dia hasilnya lebih lembut ya yang, yang sebelum ni saya, saya campur dengan tepung gandum dan ini kali pertama ya saya campur dengan tepung beras uh, saya kejadian terbaik ni kawan dan pada saya lebih cantik ya kalau kita campur dengan tepung beras uh, nah, tu terpulang pada lah, lah, kawan aa, aa, kalau suka tepung beras boleh campurkan tepung pulut dengan tepung beras itu free gluten ok aa, kalau tak suka bolehlah campurkan dengan tepung gandum kita pulang selera masing-masing ok ah, sekian dulu perkongsian saya untuk kali ini Koci pandan ni hijau saya ni terlebih ya eh. kalau kita gunakan ah, daun pandan yang asli tu ah, memang cantik Okey Ini saya gunakan pewarna hijau tadi dan telajak hmm, lah hasil kejadian kawan hijau yang pekat uh, ah, sambung makan lagi bismillahirrahmanirrahim Hujan-hujan di luar tu kawan. Jauh-jauh, makan kuih koci ah memang ngam. Hmm hmm hmm. Mm, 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 Terbai. Hmm kita mencuba. Jangan lupa ya, mencuba. Bye, jumpa lagi dalam video. Hmm memang ngam. kenyal lembut Alhamdulillah kawan ha, Tinggal tu je lah ya Tinggal empat pieces je lagi Kuih koci hijau yang saya buat ha, saya buat semalam saya buat petang semalam ya ni ha, Nak review lagi pagi ni Tengok macam mana ha, Sama ada dia masih lembut ataupun tak okay? Ha, kalau kawan-kawan suka Boleh je ha, Panaskan okay? Kukus semula ha, Barulah kita makan ha, tu memang sedap lah tapi saja saya nak test tengok macam mana uh, kelembutan dia uh, pagi besok ya. Uh, sekarang ni lah. Okay, jom kita tengok. Okay, jom kita buka yang satu ni tengok macam mana. ni semalam saya terlebih warna ya. So janganlah letak warna striking macam saya ni Okay uh, Nampak tu? Masih lembut Walaupun uh, daripada semalam Masih buat petang semalam uh, Dah biarkan semalam kan? Masih lembut okay Kenyal-kenyal uh. uh, tu biasa untuk pipoci, okay? Sebab kita gunakan tepung pulut, okay? Cuma lebih kenyal ataupun tak ha, Itu je sekarang ni Jemput yang kawan Bismillahirrahmanirrahim Hmm Lembut lah Lembut tak lihat kau eh Kita nak kunyah pun senang hmm. hmm habiskan dulu ya Jumpa minum kopi o oh. Alhamdulillah, saya dah review aa, setelah keesokan harinya kuih saya ini masih lembut lagi, okay? Tak liat dan senang untuk kita kunyah Okay, walaupun saya tak kukus semula. Aa, jadi untuk next, aa, untuk next kalau saya buat lagi kuih koci Insyaallah saya akan gabungkan tepung tepung pulut bersama dengan tepung beras. Aa, saya tak nak guna lagi tepung tepung ya. Eh? ha, tepung gandum tu dia agak liat sikit. Dan susah sikit kita nak kunyah. Setelah dibiarkan sejuk, ah ha, berbeza sangat dengan bila kita gabungkan dengan tepung beras ni. Ha, kalau kawan-kawan yang dah pernah cuba ha, mesti tahu kan perbezaannya. Dan yang mana yang belum pernah cuba tu ha okey di sini saya nak beritahu memang terbaik bila kita gabungkan dengan tepung beras. Al lah ya tepung tepung pulut ni adalah jenis tepung yang biasanya kenal bila bila kita tak gabungkan dengan tepung lain. ha, Macam itulah. Okay. Sekian dulu untuk kali ini. Sampai jumpa lagi di dalam video. Assalamualaikum. Bye. Okay. Jika ada sebarang komen. Ataupun pertanyaan. Ah, bolehlah ajukan. Di bawah. InsyaAllah saya akan jawab. Dan. Ah, kalau ada cadangan untuk buat kuih apa-apa. Ah, bolehlah ajukan dia. InsyaAllah saya akan buat. Uh, kalau menjadi, saya upload. Kalau tak menjadi tu, uh, paham-paham je lah ya, kawan. Sampai jumpa lagi. Bye!